alami pasukan polis daripada cawangan JSJ di 7 JSJ Selangor berapa satu sokongan di sebuah bar dan pusat teknologi di Novel Hotel Mangan. Dalam sebuah ini pihak polis Selam Jaya membuat tangkapan atas seramai 26 orang wanita warga asing, 13 dari Indonesia, 7 Thailand dan 6 Vietnam. Samping itu juga pihak polis juga telah berjaya membuat tangkapan ke atas kerja-kerja, iaitu dua lagi Cina yang melangkap sebagai kapten, satu lagi Cina dia bekerja di kaunter dan 6 bekerja Bangladesh. Dalam sebuah ini kita tidak boleh telah berjaya membuat rampasan wang tunai berjumlah ringgit Malaysia 603, 10 kondom dan jadual tugas kerja-kerjaan. Okay, untuk semua ini telah menawarkan perkhidmatan turut dan juga banyak khidmat sport lah. Okay, setiap pelanggan yang datang sini untuk dapatkan khidmat sama ada khidmat seks ataupun khidmat urut ini disediakan untuk makan, minum secara percuma.